sonar. Nak cek bunyi eh. Ada bunyi belakang ni. So kita nak cek tak ada barang apa rosak. Nanti kita buka. Okey. Okey, sonar tadi bahagian depan dia nak skim disk, tukar brake pad. Lepas tu belakang dia nak tukar, mungkin nak tengok bushing-bushing tulang anjing yang apa semua low arm. So nanti kita buka satu persatu, kita tengok barang apa yang rosak. So kita dah buka. So kita detect bunyi kat sini tulang anjing dia. So nanti kita nak tukar bushing-bushing semua. Okay. Tu ada barang tak buka lagi pun ada bunyi. So kita nak buka lah. Ni dia dah goyang eh, dah longgar. Okay. Sudah jatuh hancur dalam. Dalam ni sudah hancur. Boleh cap lah. Gila. Ini memang hancur, ada punya bearing ni. Mana tak boleh buat apa. Okay. Kandang ni tu cap lah. Kanan dia pun turut cabut. Bearing darah satu, bearing pun darah satu. Belah kanan pun sama eh, hancur gila. Turut cabut dia tak payah pakai. Tak payah kita nak buka darah apa. Okay. Ini barang-barang personal yang kita dah buka. So, nanti yang kita dah buka, nanti ada lagi barang-barang kita nak buka, kita akan buka. Nanti kita akan tengoklah semua barang-barang yang rosak sebelum kita buka. Okay, so personal ni kita dah buka semua barang dia. Yang ni semua barang yang dia nak buat, semua tukar bushing. Macam isobor belakang ni dia tak tukar, cuma nak tukar bushing sebab bushing dia dah pecah, lepas tu dia dah longgar. Lepas tu isobor macam tadi kita tengok, dia nak tukar mounting dengan bearing sebab dah hancur. Oh, mati start balik. This dia nak skim. Lepas tu dia punya tulang anjing ni semua, bushing-bushing ni semua nak kena buat balik. Kena tukar ni, satu batang baru. Macam ni kita tukar. Ini tukar. Kita tak tukar bush, kita tukar seketul terus. So EFI tu senang. Ni kena tukar. Macam ni. Ini kita tukar bushing lah. Bushing. Yang ni pun ni yang paling yang buat bunyi. Pecah tu. Uyo. Dah. Yang lebih lebih. Okay. Alright. So nanti kita tengok proses step by step sampai siap. So tadi macam ni persona ni kita buat. Banyak barang ni nak tukar bushing. Okay. Wajah pun sama juga. Isobor tulang anjing semua. Banyak bushing-bushing semua kita buat lah. Okay. Ini isobor dia. Isobor persona tu kita dah tukar bearing dan apa semua. So dia takkan terbuka lah. Kita dah kunci atas, dia takkan buka. Macam tadi dia terus terkeluar sebab semua bahagian dalam semua dah hancur. Okay. Ini semua barang-barang baru dia. Tulang anjing. Okay. Ini semua barang-barang baru. Bekas ketul baru. Jadi owner pun nak tukar baru terus ketul. Tak nak press bush. Baru ketul. Ini kemungkinan akan press bush. Okay. Kita pasang slow-slow. So barang-barang ni semua berkaitan dengan handling. Kalau handling dah tak cantik tu, ni kemungkinan ni semua handling lah. Bawa-bawa handling, cornering semua kalau tak cantik, berbunyi, bergegar apa semua, ni lah barang-barang dia yang kena tukar apa semua. Okay. Okay, so belakang personal ni kita dah tukar bushing dia. So dah tak koyak lah. Cantik bila bushing baru. Okay. So, kita pasang semua barang-barang. Tengok.
Persona punya yang Exo belakang. Kali tadi dia nak tukar boost. So ni kita pakai video team yang boost terus. Lagi tune lagi dah lama. Okay. Persona kita dah siap pasang. Saya skim this tulang anjing belakang semua kita dah siap. Okay. Pasang anjing dia. Semua kita dah pasang. Kita nak test mantap tak mantap. Okay.